Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Sebarang keputusan yang dibuat hasil kajian melibatkan skim saraan dalam kalangan penjawat awam turut terpakai kepada ahli-ahli politik. Perdana Menteri berkata secara prinsipnya beliau bersetuju dengan cadangan berkenaan. Bagaimanapun, perkara berkenaan bakal dimuktamadkan Jemaah Menteri selepas mendengar pandangan pelbagai pihak dan kajian mendalam melibatkan pelbagai aspek perlembagaan persekutuan. Apa saja keputusan yang ditetapkan bagi penjawat awam akan terpakai juga kepada ahli-ahli politik. Maknanya kalau kita mula pada 1 Februari 2024, semua kemasukan baru itu tidak berpencen, maka itu juga sama untuk semua pelantikan baru ahli politik. Beliau mengakui banyak kekeliruan timbul berhubung isu ini. Justru kenyataan susulan bakal dibuat Menteri Kewangan kedua, Datuk Seri Amir Hamzah Azizan. Selasa lepas, Jabatan Perkhidmatan Awam dalam surat berkeliling bertarikh 15 Januari menyatakan suatu kaedah baru bagi lantikan tetap pegawai awam diperkenalkan ke arah mengukuhkan lagi sistem saraan perkhidmatan awam di Malaysia.